Tak susah kan cikgu ni yang telah kepa biji ni dalam video ni asalnya gak super music biji korek sen kena gerak berteh yang gini aja teliman gini mana kepa kita ngah yang orang se video ko semina gual gini semina semina kita mungkin bini cuk link ko ada description ni mesti orang mana lah semina yang buat tak cakap pun ini aja kita aja cikgu yang tak cakap kan cikgu gerak aduh na kang cium nama kita apa kau tu cikgu kas kan cikgu nak tama tiga mana kita orang kas semua semua ada biji ni kuat cikgu mai ko semina nama ini asalnya teliman dengan cikgu ni dasar अरे वीडियो को सकाम बस छाने नहीं गया चुम्बन इस में चीज़ को सब्सक्राइब करें बेल आइकन से तभी ओल ओल सिल के तुमने लग गुहाल ना वीडियो में काम चीज़ ना हम की तरह अपलोड करा बनी ना इसमें सकास को नहीं इसमें नेक्टर मां कि मेरा आम की सजेस्ट कपड़ा ब्लॉग इन बात समझ बांगा बाकु कपड़े के नहीं Wow, I'm kind of buying a hat. Kenarkan masing abad sing gini kacang kau mungkin ada bano bakas sani ku. Barak nama mek bi kado nak dek manjanya kau mau bini bini kacang sani kado nak dek manjanya kau ni guna bide. Kadang masing mana agan yang dikemana abad sing kita kacang blogging kacang sini ada music kacang ba ekjom. Ada bini kacang ba boleh enggak sungai di mana? Hai, ni aku sih nak kang cuci merak, merak mana kelu ruang arok. Wow, ini serang waktu ini waktu ni. Bon jo kena mengitam, gak semua bini kacang macam cepung amai kerja kain mau, dia bini edit kerang, bawa music kerang, bawa
TikTok mana semua mic ni kagak sana kamu gak sana sama semua komunikat ni cara pernah gua lah bi ini semua sekarang ni kamu cuba next video semua grow lagi sekarang bye bye.